Hari ini saya nak buat sedikit perkongsian mengenai buah nam-nam. Buah nam-nam ini juga dikenali dengan nama lain iaitu buah katak puru, namu-namu ataupun lucah sikit buah pukit anjing. Okey, kenapa buah ni dikenali dengan nama buah katak puru juga ataupun katak puru ni? Disebabkan oleh buah nam-nam ini kelihatan ataupun kulit luar buah nam-nam ini seakan-akan kulit katak puru. Di mana katak yang awak jumpa bila waktu hujan ataupun bila-bila yang dia menjelmakan diri dia lah. Nama saintifik bagi buah nam-nam ini adalah Sinometra cauliflora dan berasal daripada Sri Lanka, India. Di Malaysia, buah ini banyak dijumpai di kawasan utara tanah air iaitu di Kedah dan Perlis dan Pulau Pinang. Walau bagaimanapun, buah ini dikategorikan sebagai pokok yang semakin pupus dan sukar dijumpai. Kenapa dia semakin pupus dan sukar dijumpai? Disebabkan oleh pokok ini mengambil masa yang sangat lambat untuk membesar. Pokok nam-nam mengambil masa sekurang-kurangnya 20 tahun untuk mencapai ketinggian 2 meter. Maksimum pokok ini boleh capai ketinggian setinggi 4 meter. Dari segi rasa pula, buah nam-nam ni rasa dia masam-masam manis. Kelat masam-masam manis. Macam mana pula dari segi aspek pertumbuhan buah nam-nam ini? Macam mana dia nak membesar ataupun kawasan yang macam mana dia membesar? Pokok nam-nam ini memerlukan kawasan yang mempunyai cahaya matahari yang terik dan air yang bersih. Kalau kata kawasan diduduki itu sumber air dia tak bersih, susah untuk pokok nam-nam tumbuh dengan subur. Dari segi kekerapan berbunga dan berbuah, pokok nam-nam ni dia berbunga dan berbuah sepanjang tahun. Bunga pokok nam-nam ini berwarna pink, putih kemerah-merahan. Dan yang menarik lagi pasal pokok dan buah nam-nam ini adalah bunga dan buah dia tumbuh pada batang pokok. Okey, selalunya buah ataupun bunga pokok-pokok lain dia tumbuh dekat dahan kan. Okey, untuk pokok nam-nam ni buah dan bunganya tumbuh pada batang pokok nam-nam. Dari segi aspek kesihatan pula, dikatakan bahawa pokok nam-nam dan buah nam-nam ini mampu untuk mengubati penyakit kencing manis dan darah tinggi. Dikatakan juga ada satu kajian yang telah dijalankan mendapati bahawa buah nam-nam ini juga kaya dengan antioksidan, iaitu antioksidan ini bagus untuk meremajakan kembali kulit. Yang mana dah tua-tua, dah berumur dan kulit-kulit pun dah kendur, mungkin dengan buah nam-nam ini kita dapat meremajakan semula kulit kita menjadi tegang dan muda. Setakat tu saja perkongsian saya pada kali ini mengenai buah nam-nam. Apa yang saya harapkan di sini adalah kita dapat sama-sama menjaga kebersihan alam sekitar kita, dapat menjaga hutan di Malaysia kerana hutan kita kaya dengan pelbagai jenis tumbuh-tumbuhan dan mempunyai khasiat yang tersendiri. Mana tahu dengan kajian saintifik kita boleh mengkomersialkan buah dan pokok nam-nam ini menjadi satu kebanggaan bagi rakyat Malaysia.